Talk to you, mate. Good song time. Got a gassy coming, eh? Put a drink with the tartar, mate. Quite a low, quite a low. Got you, mate. Got you, mate. Got you, mate. Got you, mate. Scabble grip, top me. Gabo kiri, kamu tak kamu me? Ah, biar aku, biar aku. Kalau mau pura pro ni dah. Ah, tera gabo kiri thong kene. Gabo kamu esok kamu ye kiri thosi me. Mai he. La, zgaba bo kiri thong kene kamu me me. Es lama ke? Zgaba bo he. Kuang tak kuang pas pada he, nasi leh ha. Sekarang aku coach macam tu, lepas, hey, coacher pun sekarang aku, kau ni dah asal kau ramah tak dah.